السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من عملنا فاغفر لنا. اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى. على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حسد حاسدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada perjumpaan yang mulia ini, sama-sama kita beripung di atas dasar taat kepada Allah Jalla Jalaluh. Sama-sama kita beripung untuk menambahkan ilmu pengetahuan daripada Al-Quranil Karim dan daripada hadis Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, supaya hidupan kita berjaya di dalam ini dunia dan kita akan dapat kebahagiaan setelah daripada kita kembali kelik kepada umur kita hak asli, iaitu jannah sebagai daris salam. Pada perjumpaan kita telah lepas, kita bercakap tentang kelebihan dakwah manusia kepada agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Pekerjaan ini ialah pekerjaan yang dikerjakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan nabi-nabi sebelum daripadanya, rasul sebelum daripada baginda Nabi kita alaihi salatu wassalam. Kenapa? Kerana dakwah ni iaitu hendak menggerakkan manusia daripada tarikan dunia yang manusia itu duduk di dalam kegelapan
kelalaian, yang tak tahu tujuan, kata dia itu dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala ada tujuan yang asasi yang bukan Tuhan jadikan kita sebagai manusia ini sia-sia kita hidup di atas dunia dengan kita tidak ada asas apa-apa pun yang kita nak pakai cara hidup. Jadi dakwah mengajaknya manusia kepada Allah Subhanahu wa taala ialah satu nikmat yang Tuhan tadi itu aturkan, tertibkan akan perjalanan di dalam dunia ini supaya manusia tadi itu tidak ada hujah gapo dapat Tuhan esok. Kita kena permen sokmu, kena buat perhatian kita, teliti kita. Setelah daripada kita mengaji dan belajar, tiap-tiap minggu kita boleh ubah gapo ratik di dalam hidup kita. Itu adalah maksud kita belajar dan mengaji, dan kita beri pung tiap-tiap kali dalam hari minggu. Kalaulah kita tidak ada teliti ataupun kita turut sab taftish, kita hundur balik tengok kata kita ni buat gapo setelah daripada kita mengaji belajar, boleh ubah gapo ratik diri kita. Kalau kita duduk tempat tula, tak payah kita mengaji. Kita nak jadi umat Nabi, umat yang gerakkan akal fikiran, bergeraknya tingkah laku dan bergeraknya pendirian kita daripada benda yang dalam kira-kira jadi sungguh di dalam hidup kita hari. Dakwah al-Islamiyah ataupun dakwah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pastilah kita kena mengetahui kata bagaimana kita tu sebagai umat Nabi, ummatul ijabah, ummah yang beriman dengan Nabi, beriman dengan Allah, beriman dengan hari kiamat dia. Cerak kata jalan ni hak kita duk jalan ni tepat kesudahan dia, iaitu jannatun na'im, iaitu syurga. Tak ada kena syak. Kerana keterangan yang Tuhan beri dalam Quran dan Nabi beri dalam hadis, tidaklah manusia tadi itu nak ada walaupun sebesar biji sawi keraguan. Semua tadi itu menunjuk oleh akal fikiran yang waras dan perasaan manusia, hati dia berasa tenang apabila dia itu mendekati akan ajaran yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu ajaran al-Islam. Jadi dakwah ini orang nak kerja dia pasti kena ada ilmu pengetahuan daripada Allah taala dan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu sirah Nabi kita, gerak-geri Nabi kita, cara Nabi kita. Orang nak buat kerja dakwah kena ada muka tu. Kalaulah kita nak kerja dakwah tapi tak ada benda hamba sebut tadi, lebih bahaya daripada orang ada ilmu pengetahuan tapi tak kerja dakwah. Seolah kata dakwah ni duanya mata yang makan kita belaka lek tu dan lek ni. Kalau kita nak kerja dakwah, ilmu kita tak ada, bahaya juga. Kalau kita ada ilmu tapi kita tak kerja akan ini pekerjaan, ya bahaya juga. Tapi apabila kita nak timbang di antara dua perkara, yang kerja dakwah tapi tidak ada ilmu pengetahuan daripada Allah Ta'ala dan Rasul, itu lebih bahaya daripada orang ada ilmu tapi tak kerja. Sebab itu majlis kita, masjid kita di sini nak mari cara dan nak mari kira
untuk kita nak hasilkan ilmu pengetahuan dalam masalah dakwah. Buat apa? Kerana kalau kita tengok suasana hari ni, suasana yang kita duduk hari ni, di Timur Tengah apa baik, di Nusantara apa baik, di Eropah apa baik, semua tadi itu banyak daripada orang Islam yang jauh daripada ajaran Islam. Orang Islam tapi jauh daripada ajaran Islam. Ini tak boleh nak nafi. Kalau kita duduk negeri Arab learning, sekarang learning, negeri Arab besar sekali, banyaknya penduduk, negeri Tinis Mesir tak ada. Tapi kalau nak kira tanah luas Libya luas tanah dia, masafah dia tu luas, tapi penduduk dia tak banyak seumpama Mesir ni adalah satu daripada tanah yang Tuhan jadikan untuk jadi asas bagi segala negara-negara yang ada sekelilinginya. Hari ni kalau kita pergi, ni khabaran siapa sahih molek ni khabaran ini, syubhat, kesamaran masuk di dalam akal fikiran manusia. Siapa ke manusia hari ni tujuan dia tak tahu tujuan kata nak pergi kiri atau pekan ni. Orang yang beragama dengan agama Islam hari ni nak cuba nak welani hari ni di mas puja lembu. Tak khayal. Kita khayal tak dalam akal kita. Orang Islam yang ada Azhar Syarif sebagai gedung tempat ilmu pengetahuan sehingga digelarkan oleh ulama Ka'batul Ilm, Kaabah bagi ilmu, orang Mesir puja lembu. Allahumma la haula wala quwata illa billah. Puja lembu. Hari ni buka kubur untuk nak ambilnya berkat dengan kubur. Siapakah kain kapal darah hak tubik daripada kain kapal tadi itu mengalir, berayak kata bau tadi itu adalah bau yang bau sedap dan sebagainya. Akal mana manusia boleh terima lagu itu? Syubhat banyak hari ni. Itu negara yang ada gedung ilmu pengetahuan. Apatah lagi ada jalan tepi-tepi Nusantara kita ni kiri dan kanan. Kalaulah kita tak ada ilmu pengetahuan daripada Allah Ta'ala dan Rasul dan cara yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakwah, nescaya kita akan jatuh diri kita di dalamnya. Sebab itulah ulama dia kata fitnah pasti kena berlaku dalam hidupan kita. Al-fitnah pasti kena berlaku dalam hidupan kita. Limaza? Kenapa? Kerana Allah Ta'ala itu liyabluwakum fima atakum. Allah Ta'ala nak cobakan kepada diri manusia semua apa yang Tuhan beri daripada nikmat tu sebagai cobaan daripada Tuhan. Cobaan Tuhan ni walaupun orang lagu mana, pangkat mana, ilmu banyak setara mana pun, kalau lihat ilmu tak ada sahih sungguh, ilmu tak kena sungguh dengan acara yang diberjalan oleh Nabi kita alaihi salatu wassalam, ia tak lepas daripada fitnatul asyubuhat, fitnah kesamaran. Lebih kuat, lebih dahsyat daripada fitnatul syahwat. Fitnah ada dua. Fitnah hawa nafsu. Satu, kalau kita dah tengok an-nisa kasiyat ariyat, orang perempuan tak bertutup aurat, orang perempuan duduk sebagaimana bebas, sehabis-habis bebas. Kalau kita tengok hari ni, kalau tubik luar pada masjid ni boleh tengok lalu mata kita. Di jalan baik, di Naratiwat baik, di Fatani baik, di Segara, di mana boleh tengok. Di Bakak itu tak tahu nak kecik dah. Semua tadi itu fitnatu asyahawat, fitnah syahwat. Boleh kita tengok dengan mata kepala kita. Kita wajib beki sebab benda tak adalah mungkarat, benda mungkar. Tapi satu lagi fitnatul asyubuhat. Fitnatul syubuhat mari dalam rupa din, mari dalam rupa agama, tapi dia adalah kesamaran bukan agama hak asli.
bukan agama hak sungguh. Sebab itulah berhajat kita kepada manhajun Nabi alaihi salatu wassalam, jalannya Nabi dalam masalah nak suluhnya kesamaran, dan cara kita nak jagakan diri, serta kita nak tegah benar mungkar lagu mana, dan nak seru manusia kepada jalan ni hak sebenar tu macam mana. Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayat dalam hadis sahih Muslim daripada riwayat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah sabda kata. Cuba kita tengok hadis ni, Nabi bercakap 1400 tahun lebih. Seolah-olah benda ni dok berlaku sekarang dan lagi akan datang, tak lari pada ini hadis. Ini yang panggil mukjizat kalam Nabi. Orang yang muamalat dengan kalam Nabi, muamalat di sini makna orang dok dengar kalam Nabi, buat kaji kalam Nabi, kalam Allah Taala dan sebagainya. Oh, tak sama. Akal kita tu tak sama, pahami kita tak sama, perasaan kita tak sama, dan iman orang tu pun tak sama dengan orang hak cuai daripada jalan itu. Nabi kata, ma min nabiyyin, tidak ada nabi mana-mana ba'athahu Allah fi ummatin, ya Allah Taala itu utus kepada ummah. Ummah ni maknanya generasi run, generasi run qabli, belum daripada aku, illa kana ma'ahu, illa kana lahu min ummatihi hawariyun. Allah, pasti Tuhan kata nabi mana-mana mari kepada ini dunia, Tuhan bangkitkan orang ada di sekelilingi nabi, bantu ajaran nabi. Ini ni sunnatullah Tuhan atur bagi nabi dia. Sebab apa kena ada hawariyun? Hawariyun mana pembantu. Kita ni ngaji ni untuk nak jadikan hawariyun membantu bagi manhaj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawariyun zaman dulu kena pada sahabat lah, tak ada orang lain. Belum daripada Nabi kita, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi tu, Nabi ni, orang panggil pembantu-pembantu. Hawariyun ada sekelilingi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Allah Taala jadikan sunnatullah umpama ini? Kenapa Allah Taala jadikan sunnatullah umpama ni? Nak ayat kata wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Nak tahu kata kita ni nak sungguh kedak kepada agama. Sebab kita ni kalau duduk sini saja, duduk di mulut saja, tak ada pergerbanan dengan perbuatan kita, ini panggil kadzib. Ini panggil dusta. Pasti kena ada al-hawariyun sekelilingi kita. Sebab tu kita kena calon diri bantunya pendakwah. Pendakwah di sini mana orang nak bawa teraju hak Nabi kita bawa, kita sekali dengan dia. Sekali dengan dia, sekadar mana kita kuasa. Hak ni kuasa nak bawa kereta, hak ni kuasa nak sapuh masjid, hak ni kuasa nak sipek kerisi, hak ni kuasa nak atur air, hak ni kuasa gitu, kuasa gini. Lah ada tak ada apa. Semua masuk belaka di dalam hawariyun. Wa ashabun ya'khuduna bi sunnatihi. Dan pengikut-pengikut yang ambil dengan jalan ni yang Nabi itu jalan. Masya-Allah. Makna kata apabila Nabi Muhammad SAW kecek rakyat gini, makna kata ada yang tak berjuru, yang tak ambil jalan Nabi untuk jalan. Jadi sahabat dia tu ambil jalan ni hak Nabi, mari jalan. Gapo kita dapat daripada hadis ni? Nak ayat kata kita ni nak calon diri ni, Nabi nak ajar cara kita nak jaya dalam masalah, nak letakkan diri dan nak bantukan dakwah Nabi. Gini cara. Yang pertama, kena tengok kata orang hak kita nak duduk sekali tu jaya ada ke tak, kejayaan tu ada ke tak ada. Kita kena pilih dulu, kena pandai tengok orang. Dalam Islam kita nak hajawi, kita pandai tengok orang. Tak sewi kita tak pandai nak tengok orang, kemudian tak pandai nak duduk dengan orang, tak pandai nak guna, cop, habis. Sebab tu Islam ni tak hajawi kita tadi itu beku akal fikir.
Dia nak gerakkan akal fikiran untuk kita akaknya lambang apa dia? Wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal 'ulya. Nak akaknya lambang Allah, lambangan agama Allah wi tinggi. Bab ekonomi kita duk atas. Ni contoh partai kita ni, kita waksun sebagai akak ekonomi orang Islam wi ke atas. Pak kita nak orang nak akak tadi tu, orang nak akak tu. Sifat ia lagu mana? Pertama kena ada amanah, ada kepandaian, ada bijak sana, ada tu ada ni. Nanti kita kecek bab dia. Dan orang nak jadi orang sekelilingi itu sebagai asas yang kedua, nak akak hak ni naik, Nabi nak ajar susah. Apa ayat dah janji dah nak baca dalam majlis ni, iaitu kalam Allah Jalla Jalaluh, kalam Nabi alaihi salatu wassalam. Dua tu. Lepas tu hari hak ulama kita syarah, insya-Allah kita pakai ambil ya. Tapi kena ada inti dua. Inti Al-Quran was sunnah. Hal lain bukan inti kita, bukan asas, bukan roh kita. Wa ashabun ya'khuduna bi sunnatihi. Sahabat-sahabat tu mana pengikut-pengikut mengambilkan dengan sunnah jalan ni Nabi. Ha gitu. Tengok dulu kita nak duk kali dengan dia, tengok dia berjaya ke tak. So situ. Kemudian kalau kita nak jaya seperti dia jaya, sebab kita peramba dah kata dia ni orang berjaya, kita hendaklah jalan sebagaimana dia tu jalan. Hak tu baru kena. Ni kita nak jaya duk dengan orang jaya, tapi kita tak turut orang jaya. Bila masa kita nak berjaya tak ada jalan. Masalah kalau kita dalam medan perniagaan. Dalam medan perniagaan, istisna tanah haram. Boleh ke tak kita nak muamalat dengan bukan orang beriman? Boleh. Kalau dia pandai dalam masalah muamalat, bab ekonomi, bab setakit, dia pandai, kita ambil dia. Sekelilingi kita, kita pakat dengan dia dan sebagainya, tak ada dilari dalam agama kita. Kamu dia kita nak buat lagu mana? Wijaya seperti dia jaya. Hak lain daripada hak apa hak dia mukhalafah dengan Islam, kita tepi. Sebab tu kita nak reti hukum syarak dalam masalah ni. Masalah riba kita tak leh, masalah risuah kita tak leh, masalah tu masalah ni. Hak ni kita lik sebab hak ni agama kita tegah. Tapi pada asas, pada hak lain lagi yang muafakah dengan kita, tak apa. Apabila kita jalan turut, jaya seperti dia. Itulah media ekonomi. Media ngaji pun sama. Kita tengok aidan kita pia dalam media ngaji. Siapa? Tengok orang jaya dalam media ngaji. CJ dia ada, syahadah dia ada, akuan dia ada, pungan dia ada, sebagainya. Kita tak kata ni adalah kuduah kita. Kamar kita nak sampai pada kemocak, jangan duk tidur. Tidur tak jaya. Kena jalan satu. Bagaimana mereka itu jalan, dia tu jalan, sampaikan kepada kemocak. Sebab itulah orang nak jaya ni salah satu asas yang besar sekali, pendirian yang tetap. Apa makna pendirian yang tetap? Yakni jud yun ti mankung. Pendirian kena tetap. Ya kuih jangan kok tu kok ni. Nak kok ni kok tu boleh, tapi jangan sampai kat liuk turun patah duk situ, tak ada bangun dah. Sebab itulah hadis Nabi itu alaihi salatu wassalam, dia bergerakkan akal fikiran. Wa yaqtaduna bi amrihi. Ambil cara kamar jalan supa. Tengok ni orang nak jaya. Cara hak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam raya, kena ambil cara kamar kita jalan seperti dia. Hak tu hak jaya. Cara kita nak jaya gitu. Kita kata sedap demo tu ketebah. Sedap sungguh. Ya atur ayat Quran, ya susung hak ning sampai ke tubik kesimpulan. Tak ada belik kita masuk, mari kita faham. Tak serupa dengan orang lain baca ketebah. Dia berketebah, bukan baca ketebah. Berketebah ni makna kata kita waktu tubik pahami kita daripada benda hak berlaku, kamar kita kait dengan hukum syarak, hatta benda tadi tu kepada akal fikiran hak duduk dalam masjid daripada orang lelaki hak wajib semaya jemaah tadi itu, ia boleh pakai sungguh. Itu makna kata orang yang berketebah. Kalau baca ketebah lain. Baca ni pia-pia boleh baca, budak mana boleh baca, ayah gapo baca ketebahnya. Asalkan dia tak buta huruf boleh baca.
Ataupun dia hafal, tak pandai nak baca tapi dia hafal, boleh juga. Tapi nak berkhutbah supaya nak masuk sera dalam hati, ya bab lain satu. Maka kita orang duduk bawah sebagai pelajar dan sebagainya, orang nak berjaya juga buat lagu tu sebagai hawariyun, pembantu, ia kena khutbah, kena jalan sebagaimana cara ia berjalan, baru jaya. Dalam bidang kita ni bukan bidang agama sekarang. Cuma Islam kita ni ia nak kepada kita sebagai orang Islam reti faham agama, tapi nak kerja bidang berlain ni tak ada salah dalam agama. Hak ni kerja dalam bidang head medik boleh. Hak ni kerja dalam bidang siasat boleh. Hak ni kerja dalam bidang muhandis wisawakon tak apa. Hak ni bidang itu, hak ni bidang ni boleh. Tapi dasar nak akadnya dinil Islam. Semua tadi itu kerja gapo-gapo pun tujuan nak akad ad-din. Kena ada hak ni. Terkadang kita sungguh pakat kerja belaka, tetapi tak masuk di dalam dada. Kata kita dok buat ni, umat lek belakang tadi itu dapat pedah juga daripada kita buat. Kita buat sekadar diri kita. Sebab tu kita hayatuna saghirah. Hidup baik kita lemah dan kecil. Sepek hidup baik kita. Kenapa? Karena semua tadi tu kita kira untuk diri kita. Lepas daripada generasi awal tadi itu dapat dengan cara molek, datang mari, thumma innaha takhlufu min ba'dihim khuluf, datang orang Ahmadiyah daripadanya. Lepas daripada generasi wak kerja sungguh, ni kita takut. Orang yang mai buat kerja sungguh, ya orang juga ya kedok gi semata, kedok habis semata, tua ratik, tak urak ratik, mati ratik, ada belakalah. Kamar dia datang orang kamar dia daripada generasi awal tadi itu, Nabi takbir kata takhlufu min ba'dihim khuluf, orang balik belakang. Orang balik belakang adalah mana sifat dia? Yaquluna ma la yaf'alun, kecek saja tapi tak buat. Tak jaya sama sekali. Nabi Muhammad SAW kata kecek saja mereka itu tapi la yaf'alun, tak ada buat apa-apa, tak gerak, kecek. Kalau kita tengok beratlah ni. Hak mana ni? Maaflah kalau kita nak sebut sikit dah pasal dia. Kita nak buat benda hak luka ni terkadang dia pedih juga sikit-sikit. Walaupun bohbak kebah pun amba ni usaha nak guna bahasa rasmi, tak saya bahasa kampung. Bahasa rasmi makna kata bahasa yang kita kecek dengan orang abqari. Abqari ni makna siapa? Yakni orang bijak sana, akal fikiran dia waras. Orang hak duduk di sepa kafe. Duduk sepa kafe, tepuk meja kiri kanan. Madza hum yaf'alun? Apa mereka itu buat? Yaqulun ma la yaf'alun, kecek tapi tak buat. Kalaulah kita umat Islam duduk sekadar tu, serupa dengan Nabi kata, umat kita tak boleh nak akak kepala jadi tinggi. Sebab ni Nabi royak dah, yaqulun ma la yaf'alun. So situ pasal lagi lah mana pula ya Rasulullah, ni usah berat teruk lagi. Wa yaf'aluna ma la yu'marun, buat benda orang tak suruh. Ya Allah, kalau kecek kena ya kecek tadi peraden gitu, isu tu isu ni, peraden tu peraden ni, nyonya bahas sebab dia nak ucapkan, tapi dia kerasian, dia gapo, dia pecah, dia gapo, pandailah dia. Letih lek duk dia, esok pula kecek. Hak ya kecek tu kalau ambil pergi pakai jadi, tapi yang awak tak boleh sebab tak pandai dah dengan dia. Hak pesen ni duk sebucu buat dia. Ni ada comrom tu, comrom ni, pesen comrom suku buat dia. Akal fikir yang berenah banyak perkara. Tapi puak nak kerja syababil ummah, pemuda ummah duk satu wadi, duk suku. Hak pesen hak ni tak ada orang piping. Yaf'aluna ma la yu'marun, ya buat kerja tapi hak benda ya buat tadi itu tak ada hasil mana. Moga kata ya buat tak ada tubik pada nataij, cara mikir. Ya orang kita nak jaya kena hipung dua perkara. Pertama, ilmu pengetahuan dengan pengalaman.
Orang muda ni memang ya ada ilmu pengetahuan sebab yang mengaji belajar dan sebagainya, tapi pengalaman tadi itu duk dia orang tua hak ni. Sebab tu kita tu Nabi royak lagu ni nak buatlah mana? Kita nak hipung di antara dua pihak. Hak duk tepuk meja saja dengan nak buat kerja ni, we kauhakan. Supaya hak ni ambil, hak ni mikir mari. Lepas daripada tu hak ni nak buat kerja. Jadi buku sungguh. Jadinya kita boleh akak kepala. Kalaulah tidak, nescaya kita tak akan dapat apa-apa. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata terhadap orang pasal kecek saja dan buat kerja apa orang tak suruh, Nabi kata faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'minun. Barang siapa mempertahankan dengan tangan di sini, alim ulama kita dia kata dengan tulisan. Dengan tulisan. Pakai makna tulisan, tulis dengan tangan tadi itu kemukakan ilmu pengetahuan. Kata dok lagu ni tak berjaya, dok lagu ni tak maju, dok lagu ni tak bergerak, dok tempat tular beku. Tu dia. Lalu orang buat kerja lagu tu Nabi kata fahuwa mu'minun, orang mukmin. Wa man jahadahum bilisanihi fahuwa mu'minun. Siapa dia mujahadah mempertahankan agama, kata dok lagu tu tak betul jalan, maka orang tu pun adalah orang mukmin juga. Royak dengan perkataan. Sebab itulah kita tadi itu kena pakat kecek, kena pakat apa nama apa kata, kena pakat wi nasihat gimari. Masalah kita duk dalam media dakwah ni, kita tua peniyai. Ini salah satu daripada kemunduran. Kita jangan agak kata diri kita ni tinggi pas ke langit lah. Nabi kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinggi dak pangkat dia. Dia nak adu dengan Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam. Tapi tahu ke tak hari peperangan Badar, Umar kata ya Rasulullah, sini tepat tak molek, kamu pilih duduk sini molek. Nabi dengar. Han kita we insaf, we berasa, we kaujai masalah. Ni tak kira Amos di ke siapa, terutama tok guru. Tok guru bukan tahu belaka. Orang ngaji tinggi langit mana pun bukan tahu belaka. Wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Atas daripada orang ni tahu, ada lagi hak tahu lagi. Sebab tu kita nak tok diri kita tinggi pada orang. La tak boleh. Barang siapa tok diri dia lagu tu, dia tak boleh nak duduk dalam media dakwah. You medai. Sebab dia tak tahu, tak memahami, tak mulimman. Mulimman makna kata tak memahami dengan cara 100% akan sirah perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ni kita mengaji sirah sekadar kita mengaji kisah. Tapi ma yustafadu minas sirah, bagi hak faedah daripada sirah kita nak pakai sungguh dalam hidup harian, qallaman, sikit mereka yafham, sikit orang faham. Allah, sebab itulah apabila kita tengok sini, Abdullah bin Mas'ud kata akhiruz zaman kathirun minal qurra qalilun minal fuqaha. Akhir zaman ni baca banyak, dengar banyak, tapi faham sikit je kata. Masalah. Sebab faham ni Tuhan khusus. Sebab tu jangan terlupa doa yang didoakan oleh para nabi dan rasul-rasul orang salafus salih. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna, Allahumma ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Hei Tuhan yang memahami akan Ibrahim, akan Sulaiman, faham aku, faham. We faham. Nabi Muhammad alaihi wasallam pun royak sapu atas kepala sepupu dia Abdullah bin Abbas, Allahumma faqihhu fid din. Itu hawi dia tu faham agama. Nak faham tu sangat. Apabila faham datang mari, ya mari selalu pun diri yang tetap, dan sifat ananiah dia, sifat henketua dia, ya pecah tu baik. Sifat hasad deki, ya pecah tu baik. Sifat takabur, ya pecah tu baik. Ya tahu kata diri dia tu siapa. Kita maaflah deh, ulama kita yang hajar kita, berapa orang hak naik atas member ni 3 jakah hidup atas tu, kamera tak berasa gapo dalam hati kata yang lebih pada orang. Berapa orang?
Terkadang kita berasa kata kita menayar, kita berjalan. Menayar kalau tengok kita atas meja. Ni sudah jadi masalah besar sekali. Dengan sebab itu, kita sebagai umat Islam hendaklah memahami masalah ni biarkan molek. Wa man jahadahum biqalbihi fahuwa mu'minun. Kena mujahadah, engkar benda ni dengan hati. Baru termasuk pada kata kita ni orang yang beriman. Walaysa wara'a dzalika minal iman habbatu khardalin. Kalau tak ada langsung, dengan tangan pun tak ada engkar, dengan lidah pun tak engkar, dengan hati pun tak engkar, orang pesen ni seolah kata tak ada tinggal gapo dalam hati dia daripada iman. Ni masalah kita. Masalahnya kita tang tu harapan yai kenpai. Nabi kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari Hudaibiyah tahun yang kene. Kita dengar semua hak ni. Tapi gapo kita boleh beramal di dalam diri kita? Nabi nak hajar kita ni hundus jakah sore kalau lah tepat tu sepik. Apabila tepat tu sepik kita kena hundus jakah sore, apa nak wi Islam tu boleh gi? Jalan ni mana ya Rasulullah? Tengok. Nabi keluar daripada Madinatul Munawwarah nak menunjukkan Baitullahil Haram. Apabila sampai tengah jalan dihalangkan oleh musyrikin Mekah, kata tahun ni Muhammad mu tak boleh masuk dalam ni. Mu kena kelik dulu hadapan mu kena mari semula. Lalu sahabat hagi sekali dengan Nabi, tak berasa reda, tak berasa puas hati dengan apa yang dimenyakiti oleh Quraisy terhadap Nabi. Lalu Nabi paling tengok puak dia kata, puak kita kelik Puak kita kelik dulu, mari tak depan. Tuhan bukakan hati. Kata tak apa, mu nak mari tak depan tak apa, tapi aku nak buat perjanjian denganmu dan puakmu wahai Muhammad. Kata puak kita tak usah akad seterulah masa 10 tahun. Tengok. Masa 10 tahun ni tak usah kita ada pakai akad seteru. Mu mari tak depan, mu tak buat alat senjata, puak kami tak karut gapo mu. Lalu nak tulis, kita kena royak sama hak ni tanah masuk dalam daging darah. Nak tulis surat perjanjian. Depan tu ada min Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada Muhammad Rasulullah alaihi salatu wasallam. Orang Quraisy nama Suhaib tak terima tulis akar tu. Tulis saya tu Rasulullah tidak, dia kata tak boleh tulislah ni. Kena tulis kata min Muhammad ibni Abdullah. Jangan tulis. Sebab kalau mu kata mu tu rasul, kalau aku kata mu tu rasul, aku tak halang mu masuk Mekah, dia kata. Orang tulis kertas hijau tu Ali radhiyallahu an. Lalu Nabi kata, sapuh wahai Ali, sapuh. Sapuh kalimah Rasulullah tu hak tinggi di sisi Allah Taala. Sapuh tu baik tak apa, kita nak 10 tahun. Ali kata, hamba nak buat toleh ya Rasulullah. Tak sampai hati. Nabi kata, di mana? Ali kata di sini. Ya sendiri. Tak tangan di mulut, kamar dia ambil, tak sapu sendiri. Gapo kita dapat? Nak royak kata apabila ada maslahat dalam masalah dakwah, Nabi kita jam belakang. Hatta sehingga pangkat dia pun tak bawah boleh. Pas kita bukan jadi Nabi, jadi Rasul. Setara mana kita nak buat hijau agama ni kalau kita tak tanam terbiah tu di dalam dada kita. Hari ni alhamdulillah di kalangan hak main ngaji ni wala uzakkikum 'ala Allahi ahada, kita tak membersih tapi Allah Taala kita tak tahu tu, tapi kita tengok pada gambaran zahir orang nak pada agama belaka. Sebab tu orang nak jadi hawariyun, nak jadi asas, pasti dia kena ada amanah dalam masalah nak akadnya ajaran Tuhan. Kena ada pembantu memang 100% nak bawa kebenaran. Kita pun begitu juga. Hak nak bawa jadi kaki depan, jangan kira kepada diri. Kiralah kepada ajaran Allah. Orang peseninglah mulia di sisi Allah Ta'ala dan di sisi manusia. Hak tu hak sungguh. Kemudian apabila Islam tadi itu duduk dengan cara lagu tu, adanya pembantu umpama tu yang diasaskan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dibukakan negara Islam sampai ke Spain, Hispania. Sehingga katanya seorang daripada tokoh ulama orang Gharbi, orang putih ni, nama Lin Bull.
Dia kata adalah kitab dia Al-Arab fi Asbania. Orang Arab yang bawa Islam sampai kepada ibu kota Asbania, Spain tadi itu, dia kata masa tu orang putih tak kenal lagi huruf, tak kenal lagi cara nak qada hajat lagu mana, nak buat tandah lagu mana. Islam ni lah bawa pergi hajar dia. Nak kita faham kata agama kita ni nak akak manusia daripada tak tahu kepada tahu, daripada tak maju kepada maju. Jangan silap faham. Kata orang yang nak bawa agama tadi itu bukan daripada kumpulan kita tak terima. Jangan wadah tu. Kita kena tani di dalam diri kita, umat Islam hak dengar suara ni, di mana kita dengar nak terima ajaran Islam, tengoklah kepada ajaran Islam yang dibawa alasan datang mari daripada mana-mana orang. Tak apa. Kita jangan gantung kepada orang. Dalam Islam kita ni, dia tak sewi gantung kepada orang dengan cara berkah diri. Tak silah tu. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun dia tak mengajak orang kepada memperdewakan diri dia. Tak boleh kata. Semua sahabat gitu berlaku. Sehingga kalam masyhur, perkataan yang masyhur di sisi orang Islam kita ahli sejarah, katakan apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu meninggal, Abu Bakar kata gapo? Gapo Abu Bakar kata terhadap sahabat hadap ngamuk semua, terutama Umar Ibn Khattab? Dia kata man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Barang siapa duk pegang teguh siapa kena memperdewakan Nabi Muhammad telah meninggal. Wa man kana ya'budullah fa innallaha hayyul la yamut. Siapa dia pegang pada ajaran Allah dan bersembah dan dia itu mengabdikan diri dia pada Allah, Allah Taala tak mati dan tak habis, tak binasa Tuhan kita. Ini nak kita faham kata kita orang Islam kena bawa ajaran. Ajaran tu kena penting sama sekali. Kena penting sungguh supaya kita tadi itu kena berjalan masalah-masalah lagu ni. Kemudian Islam kita ni apabila dia berdasar dengan dasar tersebut, siapakah buka negara tu, lepas negara tu sehingga sampai ke mana negara Islam kita ni? Sampai ke Cina, sampai kepada Pakistan wal Hind, Pakistan, India, Cina dan Eropah. Eropah ni mana negara orang putih siapa? Hingga akhir sekali siapa pada Nusantara kita? Ajaran al-Islam. Siapa dengan apa tu? Siapa dengan dasar Islam sahih. Dasar Islam yang sahih siapa kita. Dengan sebab itu apabila negara tu jadi buka jadi banyak, dengan sebab orang buat kerja tadi itu nak buat kerja sungguh. Nak faham kata dalam Islam kita ni kena ada pengorbanan. Sebab itulah la barakallahu lahum. Mereka yang masuk di dalam agama Islam nak cari habuah tak jaya. Umpama al-munafiqun masuk di dalam Islam untuk nak cari habuah, jaya dah hidup mereka? Memang tak jaya hidup mereka. Kita pun kena jaga nah. Kita sebagai orang Islam dah jangan cari habuah di dalam agama kita sama sekali, jangan. Kena tak hati belah-belah dah. Kata aku ni nak buat kerja kerana Allah Subhanahu wa taala dan aku tadi itu nak akaknya agama Allah. Orang pesening izzah, mulia, kamar dia tak apa-apa sampai akan mati. Ini yakin. Kita yakin. Nak kita faham kata kalau kita dok lagu ning, inilah Islam kita, hak Nabi kita tinggal kepada kita. Sebab hari ni kalau kita tengok ramai ada orang Islam. Allah. Dalam negara kita capur semua Nusantara ni banyak mana? Banyak orang kita al-Islam ni ramai. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi itu dia kata
Ramah tadi itu dia kata adalah hadis yang sabit daripada baginda. Dia kata mana? Iaitu dia kata di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Imam Ibnu Abdul Bar. Dia bawa data di sini. Dia kata lagu mana? Nanti hamba nak baca sikit. Hadis ni kalau nak tengok, kita tengok dalam Musnad Imam Ahmad dan Abu Daud dan sebagainya. Darajat hadis ni hadis sahih lah. Kita takriri selalu. Iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayat kata, hari yang kita duduk ni, apakah Islam kita tadi itu ramah, percakapan tu ramah. Tetapi umat Islam kada jadi turun supaya kita turun tangga tu. Kalau kita tengok sungguh hak kita kata. Amba pernah banding dah masalah ni. Tapi nak royak sekali lagi pun boleh. Cuba kita tengok di antara cumcun umat Islam dengan cun umat hak bukan Islam. Terkadang tempat perniagaan tu yang nampak nyata molek. Kita tengok hak kita ni jadi biasa, tak ada itu mana. Tapi kalau kita tengok hak balik sebaliknya, hak tak beriman tadi itu, dia berjaya pesen dia tadi itu yang usaha yang baik dengan asbab, siapakah dia boleh naik tinggi. Sebab tu di dalam cara memikir umat Islam yang duduk dalam sahwah ni, makna kata duduk di dalam pemikiran yang nak menggerakkan akal fikiran, tak boleh nak lock orang tak beriman ada tempat sun kan saja tak jadi kata. Kena buat juga tempat kita ni ada sun kan tempat yang kita nak perniaga, nampak kacamata orang kata kita orang Islam lah yang bawa ke datang kemajuan ni datang mari. Pas nak wijaya tangan 10 tak padah. Tangan 2 ni tak padah. Kena buat kita tu pakat capur tangan belaka. Sebab tu nak kepada orang yang beramanah dalam masalah nak kerja agama. Naknya akaknya agama. Ingat molek dulu situ tu tanam molek. Kita nak akak agama. Sahabat katakan, yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'al akalatu ila qas'atiha. Takutnya umat-umat yang nak mengatasi kita sebagaimana dia mengatasi makanan yang ada dalam hidangnya. Nabi banding kata, kita apabila duduk dalam hidang, depan kita ada apa? Ada idam. Idam ni mana lauk. Bukan lauk air tu, lauk yang kita makan dengan nasi tu. Lepas tu apabila orang duduk di likung hidangnya, dia buat apa? Hanya mau jepuk ni sikit, aku jepuk ni sikit, jepuk nak makan lah. Jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi banding seperti lauk duk depan kacamata orang tak beriman. Cuba kita khayal tengok. Hari ni jadi kepung, tengok kepung. Kepung makna kata di likung ni, kalau kita tanya tanah tepi patah ni hak pia, hak Cina. Itu kebun getah di tepi batas ni, tepi jalan raya ni hak pia, hak Cina. Syarikat besar-besar ni hak siapa? Hak demo tu. Mananya hak Abdullah, hak Aisyah, hak Fatimah, hak Uthman, hak Zubair, hak hai apa yang nak hilaikan habis. Seolah kata kita ni sekadar sepanggil tadi, yakni yaf'aluna ma la yu'marun, buat benda orang tak suruh, ataupun yatakallamun ma la ya'lamun, ya kecek benda yang tak tahu. Allah. Sebab itulah kita kalau kita tak pakat mikir habis. Kita bergaduh gapo kita senang dah lah ni pecah dah duit benar. Duit banyak dah masuk dalam bank kita tiap-tiap bulan masuk sama tak hendak bergaduh masalah tu. Lepas tu anak cucu kita lepas dah kita pejam mata tak dia nak kira tu. Hak nak duit ada anak cucu tadi tu lek belakang kita tu. Lepas tu kita nak pergi jumpa di akhirat, nak ada keluarga tulah kadang mau pergi ke neraka, kita pergi ke syurga kelah mana. Kena mikir. Jangan ada waktu mudah sepengah hari ni. Nak kepada percakapan saja, tapi nak cara tak lah. Ini masalah besar sekali, masalah ada jadi hari ini. Sebab tu lah Nabi Muhammad SAW
ibaratkan, merupakan kata kita ni seolah kata dikepungkan oleh orang-orang tak beriman lagu tu dah. Lalu sahabat kata, faqala qailun wa min qillati nahnu yawma idzin, sikit ke puak kami sampai kadang menghinakan kita begitu lalu? Puak kita ni tak ada orang begitu lalu, sikit ke lagu mana? Tanya Nabi Muhammad SAW. Sebab sahabat faham kata apabila ramai gagah, Nabi kata tak. Sebab orang kita terkadang orang ramai tu beratus ribu tu gagah lah, bukan dok situ. Hak naknya kualiti ke tak, mi kunapa berpelau. Sebab itulah ramai, jangan duk gaduh lagi. Ya nak hak geliga, tak ada kata tak, situ hak nak. Lalu Nabi Muhammad SAW apabila orang tanya, jawab. Qal SAW, bal antum yawma idzin katsir. Bahkan kamu pada hari itu tu banyak, ramai. Hadis ni seumpama Nabi kecek sekarang lelah ni. Walakinnakum ghutha'un ka ghutha'il as-sayl. Akan tetapi kamu seperti buih yang ada di laut. Cuba pergi patah tu, buih banyak mana apabila sepak naik mari ke darat ni, tapi tak sampai 5 minit habis licin, pas ke mana habis. Lalu hak teruk lagi, wala yanzi'anna Allahu fi suduri aduwikum al-mahabata minkum. Allah Ta'ala cabut daripada hati orang yang tak beriman akan kehebatan berasa gerung terhadap kita. Tak ada. Asal nak faham. Kalau kita baca dalam sejarah, dalam bidayah wan nihayah, ada hak lain-lain lagi akan didapati Holako. Holako ni salah seorang daripada pemimpin ketua puak-puak Genghis Khan. Puak mana? Yakni puak Tatar. Tatar ni yang mari di Cina tu lah, sampai ke kerajaan Abbasiyah jatuh. Kuat tak kuat tengok. Sampai ke Sungai Furat tadi itu, ya ambil surat-surat hak dituliskan oleh ulama tak jadi apa yang kata, jadi retak nak lalu pergi jemerai balik tu sampai ke sungai tu jadi warna hitam dengan sebab dakwah yang dituliskan oleh ulama Islam. Tapi dia pernah kata satu kali, sempat lagi dia jumpa dengan sahabat Nabi, tok nenek dia. Dia kata, aku ni masuk negara tu, negara ni, aku sama benar, dia kata. Tapi apabila aku berjumpa dengan para sahabat Nabi Muhammad SAW, ni tercatat perkataan dia di dalam buku-buku sejarah. Dia kata, hak ni aku tak lawan. Orang apa lagu ni, dia kata. Berasa aku tu takut terhadap puak dia, bahasa gerung. Tengok bahasa gerung. Kalau bahasa petani yang panggil patah romong, tak lawan dia awal lagi, tak ada nak gocoh lagi. Tengok tu pakai kaki tangis lalu dah. Sifat orang Islam tu di sisi musuh orang Islam dalam hati tu heboh moga tu. Tapi hak Nabi royak pada akhir zaman tu cabut benda tu tubik daripada dada-dada orang tak beriman. Dia tak nampak kita malaikat tikus, tak nampak kita malaikat arnab ataupun kucing. Tak rasa gerung sikit habuk. Tok nenek kita orang beriman belum ada kita datang pada ini dunia, orang kafir tengok seperti singa seumpama rimah. Sungguh haibah. Sebab apa hilang? Tak hilang lagu mana. Moga kata semua amalan hak orang tak beriman kita buat belaka. Semua amalan orang Islam kita tinggal kebanyakan. Semua kalau kita sebut tu lah takut sutuh pula. Tapi nak faham kata Tuhan cabut lah tu. Cabut buat apa? Cabut buat apa? Cabut dengan sebab kita tak ada pegang pada ajaran. Tak ada pegang pada ajaran. Lepas tu kita faham so. Lama kata apabila pegang pada ajaran Islam tak boleh saing orang. Tak. Kita kena kering sasana. Kering sasana siapa kata oleh saing orang. Bukan. Islam ni bukan makna hak kita tak tasawuf. Apabila kita pegang dengan agama tak boleh nak duduk dalam dunia. Lah, bukan. Agama Islam, agama dunia dan agama akhirat. Bukan akhirat sekarang ataupun dunia sekarang. Sebab tu dia kata boleh duduk dalam dunia. Siapa dia berasa kata Islam tu payah, kata dia tak faham Islam.
Siapa dia berasa sepik duduk dalam Islam, dia tak faham lagi Islam. Islam duduk sini baru, tak masuk sini. Walamma yadkhulul imanu fi qulubihim, tak masuk lagi dia dalam hati-hati mereka al-Islam. Wala yaqdhifanna Allahu fi qulubihimul wahan. Tuhan cabut daripada seteru orang Islam berasa gerung terhadap kita, dan Tuhan capaklah dada kita tu al-wahan. Dalam hati ni ada wahan. Gapo wahan? Faqala qailun ya Rasulullah wa mal wahanu? Ni apabila sahabat ni tak faham daripada percakapan Nabi, dia tanya lalu dah sahabat tu, jangan iktikad sama sekali hak Nabi kecek sahabat tak faham, jangan. Ni ada doa ni tak faham ni, tak faham ni. Lah ya faham. Kalau dia tak faham, dia tanya. Tak faham, gapo mana wahan? Qala alaihi salatu wassalam hubbud dunya. Kasih pada dunia. Kasih pada dunia ni banyak cara sungguh. Lana. Kasih pada dunia kira kepada diri mula-mula. Umat nak jadi lagu mana? Aku boleh dulu. Ni orang kasih pada dunia. Orang kasih pada dunia tinggal kebenaran tapi nak jaganya pangkat diri. Orang kasih pada dunia yakni orang mendahului peribadi dia di atas umat, di atas hajat hak ummah. Tu mana orang nak pada dunia. Cerak mana dalam Quran? Tak kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seru dia, Allah Taala izinkan kepada kami suruh hijrah, maka hijrahlah buat kita terseduk sini, bawa agama kepada Madinah. Buat dia katakan fa hubbud dunya, buat dia katalah mana? Syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Kita nak tinggal lagu mana harta kita banyak ni, anak pinak kita pian nak bercara. Nak tinggal turuk gi wahai Rasulullah, pian nak cara nak turuk mu ni sana, pian nak cara hak ni. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Kata dengan lidah tapi hati tukuk lain. Ni orang panggil berdalih. Ada lagu tu. Misal orang tu nak sembahyang mayat tu, sebentar lagi sembahyang mayat. Kita ramai buat kita ni 4-5 belah orang. Kita waktu baik sikit. Kita pakat pergi bila lagi nak tolong saudara kita, dia tengok je nampak tengah malam dah pakai kereta apa basuh sakning je, kata tak lagi. Nak buat kerja agama kalau duduk situ lah, makna kata kecek saja. Bukan peribadi dia, perbuatan dia tak supang hak yang kecek. Kita panggil hubbud dunia. Hak sungguh dia tak kira situ. Tu nak bagi kita apa? Hubbud dunia. Lepas tu wa karahiyatul maut. Benci nak pergi jumpa dengan Tuhan. Macam nak jumpa dengan Tuhan, mati-mati ni mana jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'at. Siapa dia nak jumpa dengan Tuhan, tak sah pasal wa amman malik, ajal Allah taala itu apabila siapa dia bawa kita pergi sendiri. Allah. Islam kita ni hajar nak wi kita gapo? Nak wi kita tadi itu terasa dalam jiwa kita, hati kita kata dakwah tadi itu berhajat kepada sabar. Lepas daripada ada pendirian yang tetap, kena sabar. Apabila sabar, lagi atas tangga tu iaitu istiqamah di atas benda yang kita tadi itu pokok asas. 3 dasar. Asas, kemudian as-sabr, kemudian naik lagi al-istiqamah. Ni diri peribadi kita. Adapun nak bina ummah, kena bina dengan ilmu. Lepas daripada ilmu kena amal. Lepas pada amal kena dakwah. Lepas pada dakwah kena sabar. Atas sekali hak ni sabar. Hak ni nak bina ummah. Adapun nak bina peribadi, asas kita lah mana? Kemudian apabila ada asas, sabar kita nak bina asas tu. Lepas pada tu istiqamah di atas asas hak kita. Barulah peribadi gini apa panggil dakwatun binaul fardiyah, bina diri baru jaya lagu.
Kita dengar ni kena perang lah. Bukan mana kata kita dengar, oh sedap main ngajar. Nampak dah tu? Oh kita boleh dengar benda-benda baru, tapi kita tak tahu gapo. Lah. Ikut pia-pia ngajar bukan apa sorang. Nak boleh ubah. Sekadar kita mampu. Setelah daripada kita dengar, kita ambil masa boleh lagi 5 minit insya-Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah daripada dia tadi itu mengasaskan benda yang kita sebut tadi, nak nampak kata kita tu dijadi oleh Allah Taala tu nak gapo, nak bawa ke mana? Dia kata tujuan hak Tuhan bawa datang aku mari ni tak lain tak bukan likaila yakuna linnasi 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul, supaya manusia tu tak boleh nak dakwa apa-apa dah depan Tuhan esok selepas daripada rasul-rasul itu datang. Buat kita hak dengar suara ni, hak faham suara ni tak boleh nak dakwa sikit depan Tuhan kata kita itu tak faham, kata kita tadi itu tak tahu, tak boleh. Setelah daripada kita dengar, Tuhan akan tanya kalau kita tak gerak gapo-gapo. Kita nak gapo? Nak kita tadi itu ada saham. Saham ni mana lagu mana? Ada usaha dalam masalah kerja Islam. Islam ni orang panggil kata manhajul hayah, jalan ni kita nak pakai hidup, tapi pakai hidup basic al-amal, adanya buah tangan. Sebab tu umat Islam kita ni kalau kita faham hujah di sini molek sungguh, insya-Allah kita tadi itu akan boleh pergi ke depan. Hadap kecek sini ni tujuan akak ni, akak majlis di masjid sini ni mari daripada jalan sampai ke sini ni bukan kau ana dak. Mari untuk nak menggerakkan akal fikiran, tukar akal fikiran untuk kita nak melaksanakan amalan kita jadi waqi'. Waqi' mana? Benda hak boleh tengok dengan mata kepala, malmusah boleh pegang dengan pencerahan kita. Hak Tuhan. Setelah daripada tu Nabi kita lemah pula. Nabi kita moga ya orang juga, bukan makna malaikat dia. Orang. Sekali apabila dia tadi itu faham daripada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan kata inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Aku akan capak di atas engkau ya Rasulullah, akan beri amanah kepada engkau ya Rasulullah urusan yang berat, perintahan yang berat. Apabila Nabi dengar situ, mengeluh. Aku ada amanah yang besar. Sehingga amanah tadi itu langit dan bumi ni pun tak kuasa. Tak kuasa di sini mana kata tak Allah nak tanggung. Tapi Nabi Muhammad SAW walaupun begitu dia sabar, kata biarlah kita mari duduklah dunia sekali ni pakai umur biarkan puati. Nabi kita dibangkitkan jadi rasul umur 40. Belum daripada tu dia adalah manusia, bukan rasul, bukan nabi. Lepas tu kita nak turut ajaran Nabi, tengok di 40 ni. Ni ajaran dia mari. Nabi setelah daripada dapat Iqra tadi itu, kelik pergi rumah rasa letih. Semangat ni ya penting. Tak ada habis semangat. Selimut. Suruh Khadijah tu selimut. Selimut. Sebagaimana kita tahu. Apabila selimut, dalam keadaan letih tu, dalam keadaan letih tadi itu, ayat Quran turun depan dia. Ya ayyuhal muddathir qum. Qum. Hei hadap selimut tu, bangun. Apa Tuhan guna qum? Nak royak kata kita apabila lemah jangan turut perasaan tu. Kita tak raya kita kecek di mulut seolah kata doa bagi diri dah. Ya nak ada semangat sama sahabat dah, tokoh-tokoh orang nak jadi tokoh tadi itu kena ambil sikap seperti Nabi kamu lah mana. Jangan tunjuk kelemahan kepada ummah. Jangan tunjuk. Ning nak jadi tokoh,
nak jadi orang atas, nak jadi pemimpin, tapi dok tunjuk lemah. Tak boleh lah. Utama kalau kita masuk mesyuarat gapo-gapo, dok molek pergi kalah, dia masuk pergi kalah, jangan dok tidur. Ni kita jadi pemimpin kada berjenera atas dalam bilik mesyuarat hak agung pula tu hak ummah berjenera. Saja. Kita kena sang bukan kapap kita jadi molek. Pakai kita cakap pe kita keduduk ke kita peribadi kita gapo kena wak jadi molek belaka. Barulah sepatut jadi orang pemimpin. Kum bangun dalam keadaan tak gerak. Sebab orang kita ni ia tak gerak di semangat. Apabila semangat tadi itu diberikan semangat hak lain, makna kata makan ni roh, dia bangun boleh. Dia bangun boleh. Dengan sebab cakap pe kum fa anzir, mari dengan fa suruh buat selalu. Ni cuba kita tadabbur ayat Quran. Kalau kata kum thumma anzir, kadok mengayak dulu dak lagu tu. Kalau kita pergi di Malaysia, kita sudah assalamualaikum geru buat dia masuk baris dah. Masuk baris pagi hari gelak lagi. Masuk baris kautel lah untuk nak masuk sekolah. Pas buat kita buat apa biar tu? Baru nak halih kain sikit-sikit. Sebab tu. Ya tak sama. Sebab tu fasiru fil ardi. Gigi tengok tempat dia maju-maju hati. Barulah kita tadi itu ada berasa gagah dalam masalah. Tuhan kata serta merta kum fa, mari dengan fa ditakkid, mana selalu anzir, beri amaran. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah daripada dia dapatkan satu patah daripada Tuhan, kum fa anzir ni dia kata, Allah Taala tafsir dalam Quran. Dalam Quran surah Al-Jin, Tuhan tafsir katakan, cuba kita tengok. Qul, Nabi kata, qul, kata olehmu ya Muhammad ya Rasulullah, inni la yujirani minallahi ahadun walan ajida min dunihi multahada illa balaghan minallahi wa risalatihi illa balaghan minallahi wa risalatihi. Kalimah ni ayat daripada surah Al-Jin 22 hingga 23 sebagai pentafsiran bagi ayat qum fa anzir di dalam surah Al-Muddathir ayat yang kedua. Ni cara kita nak tafsir ayat. Lah mana? Nak sudah di sini. Sudah. Ini sesungguhnya aku ni Muhammad lah alaihi salatu wassalam, Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam, la yujirani, tak boleh nak selamatkan aku daripada seksa Allah Taala jikalau aku tak buat kerja. Jadi Tuhan nak hajar Nabi kita ni bukan mari nak senil dak. Mari untuk nak buat kerja. Pas kita ngajilah agama, tapi ngaji untuk nak buat kerja agama. Bagi orang ngaji agama, kerja agama lah. Jangan duk kerja hak pasal lain. Dia Tuhan wi amanah kita ngaji agama. Kerja agama. Hak ngaji tak agama, kerja hak tak agama tapi khidmat pada agama, sebab kamu adalah orang Islam, orang beragama Islam. Itu cara. Tuhan akan seksa Nabi. Nabi kata la yujirani minallah, ay la yujirani min azabillah, daripada seksa Allah ahadun, seorang mana-mana tak boleh nak menyelamatkan aku. Walan ajida min dunihi multa'ada, tak ada siapa pun aku nak boleh sandarkan diri nak lari daripada Allah kalau Tuhan itu nak ambil salah kalau aku tak buat kerja. Tuhan nak tekan kita buat kerja jadi pendakwah-pendakwah ni. Nah, pendakwah ni bukan pasti atas meja ni sekarang nah. Duduk dalam ASEAN mua kita ni, duk panggil orang mari tukar barang ataupun royak senda barang molek-molek, barang hak halal, barang thayyibat, barang tu barang ni. Masalah pendakwah juga. Bukan kata nanti duduk atas meja ni sekarang lah. Duk jual nasi ni, royak atas nasi ni ada sapakun gitu, ada gatu, ada gani, ada pendakwah juga. Kita faham. Nabi kita Muhammad alaihi wasallam jawab lagu ni. La yujirani minallahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Khija dia illa balaghan minallahi wa risalatihi. Malaikat aku ni nak menyampaikan akan risalah
yang Allah Subhanahu wa taala mewajib di atas aku supaya sampaikan risalah itu kepada umat manusia. Sampai dengan apa? Dengan lidah, dengan perbuatan, dengan akal fikiran, dengan gerak-geri, dengan budi pekerti. Semua tadi itu kita boleh buat kerja belaka. Dengan sebab itu Nabi kita Muhammad SAW ialah Nabiul Rahmah, Nabi Rahmat dan Nabi Alamiyah. Nabi pasti bawa kemajuan kepada ini alam. Dengan sebab itu kita tadi itu sebagai umat Nabi ni hendaklah kita gerakkan hati, azam. Malam ni kata kita mengaji daripada hadis, beberapa hadis, dan daripada kisah ataupun daripada pengertian yang disyarahkan oleh alim ulama kita nak buat gapo hati diri kita. Tanya diri kita nak buat gapo hati. Ya kena ada idea hak kita di dalam akal fikiran ni. Idea kita, produk kita nak buat gapo hati diri kita. Tak kira umur banyak ke umur sikit ke, laki ke perempuan, gapo kita boleh pusing akal fikiran kita. Supaya kata kita tadi itu boleh pergi ke depan, sama-sama boleh kita dapat kemeridaan Allah Taala dan dapatnya ganjaran daripada apa yang Tuhan janji bagi orang awak kerja di dalam dunia ini di atas dasar yang diberjalankan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekadar itulah pada perjumpaan kita sekali ini, as'alullah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi ay yaj'alana wa iyyakum mimma yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma qawwimna idza i'wajazna wa a'inna idza istaqamna. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adzibna wa anta 'alaina qadir. Wa sallallahu sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.